khabar? Nama saya Asamat. Terima kasih kerana menonton video hari ini. Dalam video hari ini, saya nak kongsi sedikit sebanyak beberapa idea untuk solo dengan chord dalam chord D minor. Ada idea ni, idea yang sedikit blues, ada idea yang sedikit jazz. Tapi saya just nak kongsi beberapa idea kepada sesiapa yang mungkin nak dapat beberapa cara untuk solo pada chord D minor atau D minor 7. Tapi sebelum tu, kalau menonton video ni di Facebook page saya, pastikan klik like dan follow. Kalau di YouTube channel saya, pastikan klik subscribe dan tekan notification bell, loceng notification supaya dapat video-video terbaru. Dan kalau menonton ni di Instagram saya, pastikan follow supaya dapat video-video terbaru, okay? Dan juga kalau menonton ni, kalau first time menonton ataupun kali kedua atau kali ketiga atau datang balik, make sure you type dari mana you menonton, sebab saya selalu curious, you know, sama ada awak menonton daripada Kangar ke, daripada Perlis, daripada Ipoh, daripada Kuantan. Ada yang daripada Kelantan, daripada Kedah, Alor Setar, KK, Sabah, Sarawak, Tawau. So just type where you watching. I'm always curious mana awak menonton. Sebab banyak tempat ni saya tak nak pergi. Jadi saya curious siapa yang menonton dari mana. Okay. Okay, pertama sekali bila kita nak solo D minor kan, saya nak tunjuk satu trick asas dia kan. Kalau orang selalu main D minor, dia main chord D minor macam ni. D, A, D, F. Ni D minor triad. Ni triad ni tiga not, D, F, A, D, F, A. Macam Spider-Man. Okay, ni D minor kan. Nak buat dia jadi lebih jazz bunyi dia, kita buat jadi D minor 7. D, A, C, F. Okay, itu D minor 7. Dia lebih jazzy daripada D minor. I mean just ni very general lah kan. Tapi untuk buat dia lebih jazzy lagi, kita boleh tukar dia jadi D minor 9. D, F, C, E. Ini lebih jazzy bunyi dia. Lebih funk pun kita dengar. Kalau kita main fingerstyle. So, bila kita main D minor tu, kalau dalam situasi pop, triad ni lebih biasa. Kalau situasi yang jazzy, D minor 7, kerap kita gunakan. Nak jazzy lagi, boleh main D minor 9. Ini antara bunyi-bunyi asas, okay, untuk main. Satu lagi cara yang saya suka bila kita nak buat lines kan solo adalah saya suka gunakan D minor triad. So kalau kita ambil D, F, A, satu cara kita nak buat dia bluesy, kita boleh buat, kita slide untuk pada note A ni, fifth ni kan, kita slide masuk. Atau kita boleh juga slide pada note G sini, main pentatonic kan. Pentatonic dia maksud dia D minor pentatonic, D, F, G, A, C, D, D, F, G, A, C, D. Bila orang cakap istilah pentatonic, pentatonic itu maksud dia scale yang ada 5 note. Penta tu 5 note. So D, F, A, C. Sorry. D, F, G, A, C. 5 note yang berbeza. Lepas tu dia ulang balik D. D, F, G, A, C. Itu penta, pentatonic. Ini minor pentatonic, okay? So bila kita ambil minor pentatonic tu, kalau kita ambil note flat tu kan, A flat tu, kita masuk dalam A, bunyi bluesy. Dan note A flat tu kita boleh juga masukkan kepada dalam G dalam pentatonic. Dan penambahan note A flat tu, dia menjadikan dia satu scale lain dinamakan minor blues. Minor blues je ni, D, F, G, A flat, A, C, D. Jadi dalam bila kita main D minor 7 atau D minor 9 ni, kita boleh mainkan dua scale ni yang kira bunyi sedap kan. Kita main pentatonic dan kita nak buat dia bluesy. Nak lagi sedap, kita kena main dalam in time lah kan. Satu lagi benda yang saya selalu buat is kalau kita tambah 9, note 9 ni tambah note E kan. Okay, artinya kita dah main D minor pentatonic ni, tapi kita tambah note 9 E. Ha, ni buat dia bunyi jazz.
kita buat line dia. So, bila kita buat note last dia jadi E kan. Dia bunyi jazzy. Dan kita tak buat 9 macam tu je. Kita slide daripada bawah ni. So sini pun saya boleh tambah 9. Okay. Tu antara sound yang saya suka untuk buat dia jadi bunyi lebih jazz. Satu lagi trick saya nak tunjuk is kalau kita jamming D minor kan. Katakan member cakap, "Hey, just jam D minor 7 lah, just nak jam kan." Doesn't mean kita cuma main D minor. So antara tu actually kita boleh main chord A7. Kenapa kita main chord A7 tu? Dia chord A7 ni nama dia dominant. Dominant kepada D minor. So bila kita main D minor chord, walaupun dia tu, dalam lagu tu dia cakap D minor je, tak bermakna kita hanya main benda yang berkaitan dengan D minor. A7 ni dia resolve into masuk D minor. So ni jenis benda yang saya bercerita dalam formula lead gitar bergaya. Pada siapa yang dah dapat formula lead gitar bergaya, cerita pasal arpeggio scale ni semua adalah satu benda topik besar dalam formula lead gitar bergaya. Dan kepada yang tak biasa je pasal scale ni, rahsia jadi hero major scale. Itu yang saya cerita pasal major skills permulaan di situ. So, bila kita ada D minor kan, katakan kita main D minor. Itu D minor 7, lepas tu A7. Masuk balik D minor. So dia menjadi lick dia macam seolah-olah kita main D minor 7 A7. Tapi actually mungkin yang kawan awak yang tengah strumming kan, dia main strumming D minor. Then so saya main D minor. Dan kadang-kadang kan, bila A7 ni kan, saya tambah satu lagi note, B-flat. Dia menjadi satu benda yang dinamakan diminish. Atau flat 9, dalam A7 tu jadi flat 9. Dan sedap dia sebab... So, kita, kalau kita jam D minor... itu antara idea yang saya boleh kongsi. Video ni more kepada idea-idea jazzy. Dan asas benda-benda ni semua, actually kalau awak suka idea ni dan nak mendalami lagi, saya ada satu, you actually can sign up untuk dapatkan video-video lesson daripada saya, yang video courses yang ada siri tau. Maksud dia, first one is called Rahsia Jadi Hero Major Skills. Itu untuk belajar major skill keseluruhan fretboard, nak faham fretboard. Lepas tu ada one more, nama dia kelas Asas Gitar Neo Soul. Tu lebih kepada style Kerry Marshall dan Matthias Sesato. Benda yang saya belajar daripada gitaris Matthias Sesato masa saya study dengan dia dulu. Dan after kelas Asas Gitar Neo Soul, yang baru release baru ni is called Formula Lead Gitar Bergaya. Tu cerita pasal arpeggio, pasal scale, pasal cara nak kaitkan, nak smoothkan connection arpeggio dan scale supaya solo lebih cantik lagi bila buat lead. Dan yang one more is called Class Solo Lead Guitar Fantastic Basic. Tu cara kita nak buatkan, kita dah dapat licks, macam mana nak buat licks tu lebih sedap, nak buat dia nampak demi soloing kita lebih cantik lagi. So empat-empat tu kira macam
part of a big system. Saya hoping over time saya akan record banyak video supaya kalau awak nak belajar lead guitar, you boleh dapat macam ilmu, okay, belajar topik ni daripada video ni, belajar skill daripada topik ni, faham fretboard daripada topik ni, faham arpeggio sini. So over time saya hopefully record banyak, but setakat ni yang dalam BM tu, empat tu yang utama untuk belajar lead guitar. Lepas tu cabaran hero major skills, kalau nak belajar teknik, 7 minit sehari je untuk tu. Minimum dia 7 minit sehari selama 7 hari untuk dapatkan teknik kita. Dan kalau berminat, ada dua lagi yang saya buat tapi dalam English, sebab saya work dengan Berkeley professor, rock guitar professor, nama dia John Finn. Dia dah perform dengan Guthrie Govan, dia dah perform dengan Dwayne Zappa, dia buat workshop, dia mengajar dengan workshop dengan John Petrucci, very experienced rock guitarist. Dan kita, we have the series called When Rock Meets Jazz 1 and 2. 1 tu pasal dia cerita pasal pentatonic, saya cerita pasal jazz. 2 pasal composition, cara tulis lagu, dia cerita pasal cara dia tulis lagu, and saya cerita pasal cara saya tulis lagu yang influenced by jazz stuff. So kalau awak berminat nak belajar solo lead guitar in particular, saya akan letakkan link semua courses ni, semua video ni kat sini, dekat the video, either dekat YouTube ke dekat Instagram atau Facebook. You can check it out. Kalau berminat boleh study, go more in depth secara systematic dalam video-video tu semua. Again, nama saya Asamat. Terima kasih kerana menonton video ni. I hope this video has given you some ideas untuk solo ataupun improvise. Dan kalau nak dalami lagi, check out those video courses. I hope those can help you. They have helped a lot of people, then maybe it might be something for you juga. Okay? So, terima kasih. Kita jumpa dalam video akan datang.